Tada! Tapi Mama, Hana nak istana besar. Kita kan dah ada istana besar. Hai, saya permaisuri Mama. Wah! Selamat datang ke istana saya. Omar pula. Omar pendekar. Pendekar Omar akan lindungi semua orang. Yah, yah, yah. Ha, Hana nak... Hana nak pergi pantai. Nak berenang. Hana, tengok ni. Ombak! Wah, nak berenang boleh? Boleh? Yeay! Kenapa, Hana? Hana nak berenang dalam air. Ni bukan air. Hana tak ada air. Tapi, Hana ada banyak benda lain. Cuba tengok sekeliling Hana ada apa. Mainan? Alhamdulillah, banyak mainan Hana. Ada kawan yang lebih susah. Tiada mainan seperti Hana. Jom subscribe YouTube Omar dan Hana. Ha, tekan sini.